Salam sejahtera dan selamat datang ke channel saya Shirley MK. MK. Oh, lain macam intro kali ni kan. So seperti biasa saya Shirley. So dan kali ini saya nak bercakap pasal video kali ini kisah bercakap-cakap. Kita bercakap je hari ni. So hari ni saya nak cerita pasal Vaseline. So far bila kita tengok orang pakai, kita ada setengah kawan kita di mana dia pakai Vaseline kat muka, dan muka dia macam selicin telur. Tu pun sebab dia dah pakai lama, and dia result dia sangat-sangat cantik. Tapi ada setengah orang dia tak dapat nak amalkan. So saya dulu pernah pakai Vaseline. Saya pernah try nak buat 7 day challenge pakai Vaseline, and saya fail, bukan berjaya. Saya fail, saya gagal. Sebab rasa dia kat muka tu sangat-sangat melekit. Sangat-sangat melekit, merimaskan and segalanya lah. Satu lagi, muka saya ni berminyak. So bila saya pakai Vaseline kan dia macam terlampau thick. Dia punya texture tu sangat thickness dia. And buat saya rasa macam sangat-sangat rimas agak muka. Even ada setengah orang dia just letak kat mulut je. Itu pun saya rasa rimas. Saya tak tahu sebab dia tebal sangat. Saya rasa macam dia macam nak cakap, dia macam sangat merimaskan lah. Senang kata dia sangat merimaskan. Sebab dia rasa macam ni lah. Tak tahu lah. Dia macam tak tahu nak cakap. Memang senang kata merimaskan je lah. Ayat paling senang dia. So dulu saya pernah pakai. Saya try 7 day challenge pun fail. Lepas tu saya nak pakai tip malam untuk kat bibir pun fail. Saya memang tak dapat. Tapi nak dijadikan cerita, so sebab ni zaman-zaman COVID ni, saya kerja pun tak ada. So saya terhabis saya punya sunscreen. Jadi saya macam sebelum ni saya sebenarnya jenis yang pakai sunscreen. Memang hari-hari saya pakai sunscreen sejak bertahun-tahun yang lepas dah. Walaupun saya gelap, walaupun korang nampak saya gelap kan, sebenarnya saya memang jenis pakai sunscreen. Pakai sunscreen ni bukan pasal nak jaga hitam ke gelap ke cerah macam tu. Bukan pasal tu. Dia macam untuk jaga kulit kita. So sebab saya dah terbiasa pakai sunscreen, saya tak boleh pergi ke mana-mana. Saya tak boleh lalui kehidupan saya hari tu tanpa sunscreen. Macam tu lah perasaan dia. Sebab bila saya tak pakai kan saya punya sunscreen, muka saya macam agak jadi pedih, sakit bila saya tak pakai sunscreen lah. Sebab sunscreen kan dia macam, tujuan dia macam moisturize sikit kita punya muka. Dia macam bila sunscreen tu tak ada, mungkin muka saya mengering kot. Saya rasa mungkin dia mengering sebab rasa dia macam sangat-sangat pedih, terit macam tu. Dia macam terit lah kat muka. So saya macam decide, saya pakai malam tu saya pakai Vaseline lah. So sampai sekarang saya dah pakai Vaseline tu untuk 2 minggu. So saya dah tak pakai sunscreen sampai hari ni. So 2 minggu dah saya lalui tanpa sunscreen. Sebab saya duit sikit nak beli banyak. Itu yang masalahnya, duit sikit nak beli tu banyak. So saya just decide saya tinggalkan je lah saya punya sunscreen untuk masa ni. So saya pakai lah Vaseline malam-malam tu. First day saya pakai tu macam Allah, syoknya muka. So siang tu kan saya tak ada sunscreen, muka saya macam terik dengan pedih. Lepas tu malam saya pakai macam macam biasa. Esok hari tu saya dah tak alami masalah terik kat muka ni. And dia itulah first malam tu saya pakai. Esok tu dah okey dah, muka saya dah tak rasa terik kan. So rasa macam okey kan. Saya pakai lagi malam kedua tu saya pakai. Saya ada tumbuh 1 jerawat. Kat mana? Kat sini, kat mana-mana, kat tepi ni 1 jerawat. 1 jerawat. Tumbuh 1 jerawat. Lepas tu malam ketiga tu saya tetap pakai juga. And nak dijadikan cerita, jerawat kat pipi tu dia pandai menurun tau. Dia mengecut. Dia pandai mengecut. Saya macam okey lah, nice macam tu. Sebab mungkin lah, sebab saya kan jenis pori besar, and muka saya berminyak, and dia macam ada kekotoran yang sangkut dekat muka saya ni. Saya pergi tutup guna Vaseline, jadi dia tak boleh keluar. Jadi dia jadilah jerawat macam tu. Sebab itu sebelum kita pakai Vaseline, kita kena pastikan muka kita bersih. Itu yang saya suspect lah. Saya punya muka kotor, lepas tu saya sapu Vaseline kotor lah. Macam saya pergi cuci muka tapi masih ada kotoran yang tinggal lah macam tu. Saya tak cukup bersih. Saya sapu Vaseline, and then dia terclog dekat saya punya muka, and dia jadilah jerawat. Dia jadi macam tu lah. Saya suspect macam tu lah. So
saya pakai malam ketiga. Malam ketiga saya pakai. Betul, malam kedua tu pakai. Esok tu saya ada jerawat. And malam ketiga tu saya pakai. Esok hari keempat tu jerawat tu dah kecut. Sebelum ni pun saya ada jerawat tepi ni. And dia macam apa cakap, dia pun mengecut semua sekali. Muka saya ni taklah macam apa cakap, taklah flawless macam orang. Memang time masa saya tak pakai apa ni, bila masa saya tak pakai Vaseline pun saya ada jerawat-jerawat. So bila saya pakai Vaseline ni macam dia tolong saya kecutkan jerawat saya. Mungkin dia lock saya punya moisturizer yang menyebabkan jerawat tu kecut. Sebab kalau kita jenis jerawat ni, moisturizing is sangat-sangat penting tau. Muka kita perlu betul-betul cukup moisture supaya jerawat tu senang hilang lah macam tu. Saya pun tak pasti, macam mana nak jelaskan ke orang. Tapi itulah function dia. Penting kalau korang jawab, kena pastikan muka korang moisturize. Tak semesti korang berminyak, korang tak perlu moisturize je. Jadi malam saya pakai sampai hari malam ketujuh saya pakai. Malam ketujuh. Lepas tu malam ke-8 saya macam stop lah. Saya stop 8, malam ke-8 saya stop, 8 ke-9 saya stop. Sekali ada jerawat tumbuh tu. Kat mana itu? Kat sini. Sini ada. Sini masih ada lah. Sebab dia jenis macam jenis lain kot. Dia ikut ni lah. Itu ada sini jerawat. Dia ada tumbuh kat sini. So hari ke-8 ke-9 saya stop kan. Jerawat saya tumbuh macam cendawan kot tumbuh. Dia taklah banyak mana. Dia ada dua ketul lah. Dia tumbuh macam tu kan. Jadi saya pagi tu sebab jerawat saya tumbuh kan, saya pergi cuci saya punya sarung bantal. Sarung bantal saya pergi cuci saya punya sarung bantal. Mungkin sebab saya kan pakai Vaseline malam-malam kan. So sebelum saya tidur saya akan memang pakai. Saya pakai time tidur lah senang kata. Saya pakai time tidur Vaseline tu. So Vaseline yang kat muka saya ni dia kena kat bedsheet. Dekat cadar saya punya sarung tilam, sarung bantal tu terkena tu. Sebab situ dia dah meninggalkan kotoran. So itu kita kena pastikan kebersihan kita. Bila kita pakai Vaseline, kita kena selalu tukarkan kita punya sarung bantal. Bila kita tukar, kebersihan terjamin. Kira macam tu lah, kebersihan terjamin. Sebab jam siang-siang sometimes kita baring je kan. Di situ lah kita dapat kotoran tu. So saya pergi cuci, and hari malam ke-10 tu saya pakai balik, and nak jadi cerita ada jerawat tu dah menurun balik. So pakai Vaseline tu dia macam dia tolong saya menurunkan jerawat lah. Dia tak adalah hentikan jerawat saya, tapi dia tolong kan menurunkan jerawat saya. Kan sometimes bila jerawat kan dia baru kecil lah. Bila kita letak Vaseline dia macam tak jadi besar sangat. Dia kecil macam tu dia akan jadi kecut. Macam ni tu dia dah besar lah. Sebab 2 hari saya stop. Kenapa saya stop hari tu? Saya stop hari tu sebab saya malas. Saya malas malam-malam nak buat tak itu ini macam-macam banyak benda nak buat. So saya malas. So jerawat tu naik, dia jadi besar. Terus hari ke-8, 9, hari ke malam ke-10 tu saya letak balik saya punya Vaseline. So dia macam slow turun balik lah. 10, 11 slow turun lah. Ni baru rasanya, saya tak pasti yang ni. Saya lupa dah. Jadi hari tu banyak jerawat sini. Dia macam kecutkan balik lah. Jadi saya rasa macam based on my opinion lah, dia macam Vaseline ni tak ada masalah lah untuk orang yang muka berminyak macam kita. Macam saya. Macam kita mana tahu you cari orang pasal muka berminyak. You tonton sini mesti you oily face juga kan, oily skin juga kan. So saya memang ada masalah oily skin dari dulu, and saya punya pori sangat-sangat besar. Saya guna macam-macam cara macam orang suruh. Tak pakai lemon lah, apalah, semua tak jalan. Semua benda tak jalan saya kata. Jadi saya pakai Vaseline ni macam okey lah. Ini pun ada tumbuh jerawat sebab saya malas. Semalam ke ni 2 hari yang sebelum ni, 3 hari yang lepas, 2 hari yang lepas. Ni kecil je ni dia dah besar sikit. Sebab buta. Tak adalah ni sebab semalam. Sebab sometimes kita make up kan. Kita malas. Macam saya lah yang kita jangan, saya tak nak buat baik dengan you kat sini. So saya macam malas-malas semalam. So jam 10 jam tu baru saya mandi, baru saya cuci muka. Sebab selalunya saya jogging. So jam 5 petang tu saya dah cuci muka. Tapi kali ni sebab saya jarang, dah lama saya tak jogging.
So saya selalu biarkan saya punya make up sampailah saya mandi malam. So muka saya kan jadi berminyak. So dia kotor, dikumpul kotor lah. Kumpul kotor kat muka saya tu yang jadikan muka saya makin berjerawat kebelakangan ni. Sebab masalah saya malas je, itu je. So sepatutnya kita jangan biarkan kita punya muka seharian tu sampai malam sebab di jam lampau lama lah, kotor kalau dedah lampau lama jadilah macam ni, tumbuh jerawat. Macam tu lah muka saya ni. Masalah sebenarnya masalah sendiri jugalah, macam mana saya boleh end up pada jerawat. So tu lah. Sebab sebelum ni saya jogging, petang-petang saya memang confirm makan cuci saya punya muka. Cuci saya muka bukannya apa. Kalau jogging dalam keadaan kau ada make up, ada sunscreen semua kat muka, dia mata jadi pedih tau. Mata jadi pedih. So prefer lagi saya tak pakai apa-apa. Walaupun jam 5 tu panas dia sangat-sangat terik, saya tetap tak pakai apa-apa kalau saya nak pergi jogging. Dia untuk saya sendiri jugalah. Sebab kalau saya lari dalam keadaan ada make up semua ni macam pedih lah, masin mata pedih. Tak boleh nak lari. Jadi macam baik buang je. So saya ni dah berapa lama dah stop jogging. So saya dah ni lah. So masalahnya bila you oily face, kita back to topic lah. Masalahnya bila you oily face, you pakai Vaseline, bangun pagi tu memang confirm sangat-sangat berminyak. Seriously sangat berminyak. So cara yang korang boleh pakai adalah korang jangan, bila korang bangun pagi tu terus mandi. Tak payah nak tunggu-tunggu, tak payah nak bersembel lewa. Kalau korang macam masih nak sembel lewa, nak malas-malas ke macam tu semua tu, korang pergilah cuci muka tu dulu. Sebab dia sangat-sangat berminyak. Sebab kita ni jenis muka berminyak, jadi dia korang kena jaga extra care lah. Sebab kalau jerawat nanti jangan salahkan Vaseline. Sebab Vaseline ni dia tak ada apa pun sebenarnya. Vaseline ni dia occlusive dia just block something untuk masuk dalam muka kita. Dia block something yang dari dalam ni untuk keluar. Macam tu. Macam contoh dalam muka you ni ada air lah, dia takkan keluar lah. Dia macam you punya moisturizer itu takkan hilang macam tu. Dia block dari luar macam tu. Dia macam satu lapisan kat luar ni yang tolong kita pastikan kita punya dalaman tu moisture. Macam lepas tu yang kotor pula tak hinggap kat muka kita macam tu. Kira macam tu lah, tak masuk dalam muka kita. Dah apa lah you letak. Macam contoh bila you letak Vaseline tu, you letak pula retinol, ubat jerawat tu, memang tak masuk lah. Jadi tak payah susah, tak payah pakai retinol. Jadi kalau korang nak pakai Vaseline ni, pastikan ia adalah step yang terakhir. Dia macam sunscreen jugalah, step yang terakhir. Dia macam pelindung muka kita ni. Dia tutup kita punya pori, dia elakkan benda tu masuk dalam kita punya pori-pori. So saya ni pori-pori besar. So bangun pagi tu memang banyak. So malam tu untuk hilangkan rasa rimas pakai Vaseline tu, korang kena apa, pakai senipis yang boleh. Macam kalau korang sapu kat muka, sapu-sapu je lah, korang tap je kat muka. Macam tu pun jadi juga. Kalau tak pun korang sapu-sapu kat muka, lepas tu korang lap korang punya tu kat muka. Sebab Vaseline ni tak adalah kita, bukan senang nak buang lah. Senang kata, tak senang nak buang lah, bila baru letak lagi. So korang just lap tu, dia memang akan ada tinggal lapisan yang sikit-sikit kat muka. Dia akan tinggal lah satu tu yang kita letak tu, dia akan ada tinggalan sisa baki dia. Tak tu, lepas korang pakai, korang lap. Tak ada korang rasa rimas. And korang kena pastikan bila korang pakai Vaseline ni, pastikan betul-betul lepas korang mandi. So bukan apa tau, dia macam lepas kita mandi, kita pakai serta kita punya moisturizer semula jadi dalam muka kita ni, diorang tak hilang lagi, dia masih ada. So jadi kita terus lock lah macam tu. So sekiranya you macam mandi jam 5 lah, contoh you mandi jam 5 kan, you mandi jam 5 and korang kena masak-masak macam tu, belum nak tidur lagi, janganlah pakai dulu. Pakai sebelum tidur, itu sebabnya. Jadi kalau korang nak pakai Vaseline tu, pastikan korang cuci lagi muka korang. Cuci bersih, pastikan kebersihan, baru letak Vaseline. Lepas tu pergi tidur. Sebabnya macam tu lah. Sebab kalau you pergi stay up malam, sebab muka jadi berminyak, you makin malam you stay up, makin berminyak lah. Memang sangat-sangat terasa daripada berminyak. So saya punya jerawat ni pun adalah antara sebab saya stay up juga.
So bila you pakai Vaseline and muka you berminyak and you stay up macam tu, memang jadi jerawat jadinya. Sangat-sangat berminyak malam, jadi merimaskan, sangat-sangat merimaskan. So sebetulnya you pergi tidur terus, jadi you tak akan ada rasa rimas. Saya rasa bila saya pakai Vaseline ni kan, ada baik dia lah. Dia tak ada lah baik yang tak ada. Dia macam boleh kawal saya punya jerawat. Dia boleh kawal saya punya jerawat. Dia macam bila jerawat naik tu, dia pandai kecut pula sebab Vaseline. Bila saya, dia macam muka saya rasa macam tak kering sangat. Tu yang saya suka, tak kering sangat. Dia macam, you punya kalau jerawat kan mesti ada tinggalkan parut-parut kan. Sebab Vaseline parut-parut tu semua caw. Dia tak ada. Dia tolong clearkan muka you lah. Dia macam, dia tak ada tinggalkan parut-parut. And saya pun ada pakai, apa nama tu? Saya ada pakai, apa nama? Scrub. Scrub tu, dia akan melembutkan kita punya parut-parut. And dengan scrub tu, dia boleh tolong hilangkan. Macam tu. Saya dulu pun pernah letak Vaseline dekat luka ni lah. Saya accident ni. Saya tak sedih. Luka accident ni. Tak kering. Dia time tu dia luka yang dah kering. So dia ada dia punya kulit kering tu kan. So saya letak tu, dia tercabut sendiri. Saya tak payah cabut pun. Dia tercabut dengan sendiri. So tinggal lah macam ni sekarang. Ada saya punya parut. So dia macam, apa ni, Vaseline ni function dia melembutkan lah kita benda yang apa tu, parut yang keras tu. Dia akan buang dengan sendiri. So you tak payah susah-susah. Tak payah susah-susah. Macam saya pun tak susah-susah. So itu je saya boleh bagi tips. Cara nak pakai Vaseline, korang kena pakai senipis yang mungkin. Korang kena pakai senipis yang mungkin. Korang pergilah letak sikit je senipis yang mungkin. Tak macam mana, korang tangan ke, korang tap je ke muka. Itu je cara dia. Second, korang kena pastikan kebersihan korang punya muka sebelum pakai. Jadi sebaiknya korang pakai sebelum tidur. Betul-betul you nak tidur, time you dah nak pergi tidur, korang pakai. So pastikan korang bersihkan muka. Lepas tu korang pakailah Vaseline tu. Vaseline tu. Lepas tu ketiga, bangun pagi esok tu, pastikan korang pergi cuci terus. Pagi esok dia Vaseline ni dia tak macam ni dah. Tak macam yang awal-awal korang pakai dah. Dia memang senang hilang dah. Esok hari tu dia senang hilang. Cuma yang muka kita akan agak sangat-sangat berminyak. So itu cara ketiga. Jangan malas, jangan tunggu-tunggu. Jangan nak baring-baring lagi. Korang nak kumpul lemak, korang nak lap lagi minyak kat muka korang, kat bantal korang. Tak payah. Korang pergi mandi terus, korang pergi pergi cuci muka korang. And keempat, tukar korang punya sarung bantal. Yes, kena selalu tukar. Untuk pastikan kebersihan untuk muka sendiri. So selalunya kalau korang ada jerawat di tepi cik-cik tepi ni, tepi pipi kita ni, selalunya disebabkan kita punya bantal. Kalau bukan sebab digestion, dia adalah sebab bantal. Antara dua tu je lah. Kalau macam tu lah yang jerawat tepi ni, macam saya ni lah. Saya ni masalah digestion. Saya memang ada masalah digestion dari kecil lagi. So saya memang tak pelik lah sebenarnya jerawat sini. Memang selalu saya akan ada jerawat, saya akan ada jerawat di sini. Keempat dah kan ada kan. Kelima apa lagi? Satu tadi. Keempat je lah, sampai 4 je lah. Kan? So pakai Vaseline ni, korang jangan expect dia akan selesaikan masalah korang. Dia tak ada pun selesaikan masalah korang. Tapi dia macam best je lah. Dia macam diselesaikan masalah je lah. Macam you ada masalah muka you rosak sebab you pakai mercury kan. You boleh pakai Vaseline untuk stable kembali korang punya muka. Dia boleh restore korang punya muka. Kalau hodoh juga lah. Tak sama juga yang tu. So dia macam boleh tolong lah. Kalau you terlampau terdedah dengan bahan-bahan kimia ni, dia boleh ni lah. Kalau nak hasil dia macam orang lain. So ada orang dia pakai dah lama dah. Muka dia macam betul-betul macam telur. Jadi kita tak boleh, jangan bandingkan diri kita dengan dia orang. Dia orang dah pakai lama dah. So memang hasil dia orang cantik. Kita yang baru pakai ni jangan expect dalam sebulan 2 bulan tu nak cantik, nak lawa macam licin punggung macam dia orang. Jangan expect macam tu lah. So saya perasan kan bila saya pakai Vaseline ni, tengok dia ada kilat semula jadi. Saya hanya pakai malam. Bila siang dia efek dia macam ni lah. Ada glowing effect. Macam saya rasa macam muka hidung saya berkilat, ini saya berkilat. Sebenarnya tu adalah kesan daripada Vaseline. Saya tak tahu korang nampak ke tak dalam video, tapi saya nampak lah macam tu. Dia punya kilat macam berminyak, tapi tak berminyak pun, muka saya kering je.
Tapi dia nampak macam berkilat kot. Dia macam lawa. Bagi saya lawa lah. Saya suka tengok. Lawa lah saya tengok kan. Lawa. Itulah kesan dia pakai Vaseline. Best kot. Jadi saya macam saya teruskan pakai Vaseline je lah. Selagi saya mampu macam tu. Selagi tak mampu. Dulu saya tak reti pakai, saya stop tengah jalan. Sekarang saya ada reti sikit pakai. Saya ada junior seorang dulu macam tu lah. Muka dia apa cantik. Dia macam saya ni orang saya pakai ni untuk diri sendiri lah, bukan untuk orang lain. Untuk muka saya sendiri. Tengok muka saya tak nak, saya tak nak ada, sebab saya ni masih bujang terang-terang. Saya tak nak saya nampak tua, lebih tua daripada umur saya. Tak adalah. Sebab dulu saya kecil-kecil saya memang mengalami masalah saya nampak tua daripada umur saya. Mungkin sebab ni, saya punya line ni, nampak saya punya line ni. Muka saya ni jenis jatuh. So dia ni buat saya nampak, line ni sebenarnya yang buat saya nampak macam tua. Dulu saya kecil-kecil selalulah kena dengan orang. Macam orang hina lah muka saya. So, saya rasa sampai sini je lah video saya. Video sangat panjang. So, saya akan cut. So, terima kasih kerana menonton video saya. See you again.